Terusnya pelajar-pelajar yang dihormati lagi dikasih sekalian Pertamanya Alhamdulillah Marilah sama-sama kita panjatkan rasa syukur Yang tidak terhingga ke Hadrat Allah Taala Kerana dengan limpah kurniaannya pada malam ini Kita telah sampai ke penghujung program ijtima guru-guru pondok seluruh Malaysia 5.0 yang diadakan di Pondok Glammas ini saya mengucapkan tahniah serta terima kasih kepada seluruh ahli-ahli Jatan kuasa yang terlibat menjayakan program ijtima pondok dan juga hubbun nabi yang diadakan selama satu hari bermula pagi tadi sehinggalah berakhir pada malam ini dalam ijtimak yang diadakan telah dibincang beberapa kertas kerja dan telah pun dibuat satu resolusi yang telah kita sama-sama dengar sekejap tadi insya-Allah resolusi ini akan dapat dilaksanakan dengan jayanya untuk kita melihat sistem pengajian pondok bukan saja di Kelantan bahkan seluruh negara akan menjadi lebih pesat lagi makin berkembang kerana kita tahu bahawa pondok-pondok inilah merupakan benteng kepada kekuatan pertahanan umat Islam benteng akidah umat Islam benteng kefahaman Islam yang sebenar kepada seluruh masyarakat dalam negara kita Kita semua tahu bahawa tanpa ilmu kita tidak akan dapat mewujudkan suatu masyarakat yang bertakwa kepada Allah. Kita tidak dapat mewujudkan masyarakat yang benar-benar bertamadun tanpa ilmu agama. Ilmu sangat penting dalam hidup kita. Al ilmu khairum min al mal. Al ilmu yahrisuka wa anta tahrisul mal. Ilmu itu lebih bernilai berbanding dengan harta. Karena ilmu dia jaga kamu. Adapun harta kamu terpaksa menjaganya. Insya-Allah dengan ilmu agama yang diajar di pondok-pondok seluruh negara akan memberi kefahaman Islam yang sebenar kepada masyarakat kita kita yakin dan percaya apabila masyarakat kita memahami Islam sebagaimana yang diajar oleh nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka Islam akan berkembang dalam negara kita dan perjuangan Islam akan mendapat sokongan dalam negara kita. Hadirin dan hadirat yang dihormati lagi dikasih sekalian. Bulan Rabiul Awal baru saja berlalu. Bulan Rabiul Awal bulan kelahiran junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita mengadakan sambutan Hubbun Nabi Maulidur Rasul Bukan sahaja Dalam bulan Rimul Awal Tetapi kita dituntut Hubbun Nabi Sepanjang hidup kita Sepanjang hayat kita Rasulullah SAW Bersabda La yu'minu ahadukum Hatta aku ahabba ilaihi Min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain tidak beriman seseorang kamu sehinggalah dia kena kasih kepada aku lebih daripada dia kasih kepada anak dia lebih daripada dia kasih kepada ayah dia bahkan lebih daripada dia kasih kepada, dia dia kasih kepada semua manusia Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu anhu pernah menyatakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la anta ya Rasulullah ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi wahai Rasulullah saya kasih kepada Rasulullah lebih daripada saya kasih kepada orang lain lebih daripada saya kasih kepada benda lain tapi kalau berbanding dengan kasih saya kepada diri saya saya lebih kasih kepada diri saya berbanding dengan kasih pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa jawapan Rasulullah? Rasulullah bersabda, la wallazi nafsi biyadi hatta aku na ilaika min nafsi. Tidak. Demi Allah yang jiwa Muhammad berada di dalam kekuasaannya. Tidak sempurna lagi iman kamu Wahai Umar Sehinggalah mu kena kasih kepada aku Lebih daripada mu kasih Kepada diri kamu sendiri Bila Sayyidina Umar dengar begitu Sayyidina Umar kata Wallahi la antal an Ya Rasulullah Ahabbu ilayya Min kulli syait Hatta min nafsi sekarang ya Rasulullah saya kasih dan sayang kepada Rasulullah lebih daripada segala-galanya lebih daripada orang lain Lebih daripada benda lain Bahkan lebih daripada Diri saya sendiri Lalu Rasulullah bersabda Al-Ana Ya Umar Sekarang baru sempurna iman kamu Wahai Umar Allah Ta'ala berfirman dalam Quran An-Nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim Nabi itu lebih utama bagi orang mukmin Berbanding dengan diri mereka sendiri jadi hubbun Nabi Kasih kepada Nabi ini Kena ada dalam Diri kita sepanjang masa Bukan bulan bulan awal saja Sepanjang masa Kena kasih kepada Nabi Tanda kasih Tanda kasih kita Kepada Nabi SAW Kita kena ikut ajaran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Ikut ajaran Allah yang dibawa oleh Nabi sallallahu wasallam. Wa ma atakumur rasul fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa saja yang rasul bawa naklah kamu terima. Amalkan apa yang rasul lagi naklah kamu berhenti daripada melakukannya. Dan inilah yang dipesan oleh tok guru kita tadi. Bahawa kita Orang Islam ni wajib bersatu di atas nama Islam Wa'tasimu bihablillahi jami'a Wa la tafarraku Wa dhkuru ni'matallahi alaikum Idh kuntum a'da'an fa'allafa baina kulubikum Fa'asbahtum ni'matihi ikhwana Dan Allah kamu semua berpegang teguh dengan tali Allah. Tali Allah di sini maknanya kitabullah. Tali Allah di sini maknanya Al-Quran. Inna hazal Quran huwa hablullahil matin. Rasulullah bersabda, Quran itu adalah tali Allah yang amat kukuh. Tali. Tali ini orang guna untuk mengikat. Untuk mengikat. Jadi kita kena ikat dengan tali Al-Quran Kena berpegang kepada Al-Quran Bersatu Dengan menjadikan Al-Quran Sebagai rojokan Dalam hidup kita Dan kita Kena berasa beruntung Alhamdulillah Kita di Malaysia ni ada parti Islam Yang meletakkan rojokan yang paling tinggi Al-Quran as-sunnah, al-ijma' dan juga al-qiyas. Ini ada dalam perlembagaan parti Islam, semelisiap PAS. Sebab itulah sejarah PAS ini memang PAS ini berkembang di tempat yang di situ adanya pondok-pondok pengajian Islam. Tempat ada pondok itulah berkembang perjuangan Islam. Sama ada di Kelantan, di Terengganu, di Kedah, di Perlis, tempat ada pusat pengajian Islam, perjuangan Islam akan berkembang. Dan yang melompori, mempelopori perjuangan Islam di Kelantan ini Tutuk Guru sebagaimana yang disebut oleh Yang Muhammad Datuk Mentara Kanan kejap tadi. Tok Guru jadi yang ada pertua PAS kawasan. Bukan setakat jadi ketua Dewan Ulama' Yang dipertua pas Pasimah yang pertama Tok Guru Haji Rani Tok Guru Haji Abdul Rani Itu yang dipertua pas Yang pertama Pasimah Jadi Tok Tok Guru Bila Berlakunya Perpecahan Dalam pas Ditubuhkan berjasa Sehingga jatuh negeri Kelantan ni Tahun 78. Yang menghidupkan semula Membangkitkan semangat Perjuangan Islam Sehingga kita boleh menang semula ni Tok Guru Tok Guru Kalau Pak Semah Yang ambil alih Kepimpinan Pak Semah ni Ayuh hamba Tok Guru Haji Daud Pejabat boleh kau orang Tanuh boleh kau orang Harta boleh kau orang Bukan setakat dia lopak pati Dengan harta-harta dia heret orang tak ada, rumah tak ada Ini cerita sejarah Yang tak boleh dinafikan oleh sesiapa Tok Ruru lah Buka pusat tarbiyah Beli tanah, pakat Sebelum minta dengan orang kapung Tok dulu waktu bit -bit. Dia ingat musyarak rumah hamba Buat duit, buat duit duit seribu sore. Eh seribu ni banyak dulu Ella ni pun banyak lagi tau. Tambah dulu. Oh dulu seribu. Tengok orang dulu Ikhlas dalam perjuangan Pengorbanannya terlalu tinggi Beli tanah Tua tanah pula Tak apalah bayar separuh Wakah separuh Wakah separuh Ada hak wakah belakang Ada hak wakah separuh Sehingga kita boleh kembali semula Bukan setakat Kita boleh Tawan kembali negeri Kelantan tahun 90. Bahkan kita boleh melebarkan kemenangan kita. Di Terengganu, di Kedah, di Perlis dan hampir kita hampir-hampir boleh menguasai negeri Pahang. Dan juga Perak dekat-dekat tu. Ini semua hasil daripada rakyat Pahang Islam. Kita bukan bagi benda kepada rakyat Bukan rakyat yang menabung Yang beri derma kepada perjuangan Islam Sebagai mana hari ini lah Rakyat yang bagi derma Kita nak bina ma'at tafiz Sekolah tafiz Rakyat bagi derma Rakyat bagi sumbangan Kerajaan, kerajaan adalah sumbangannya Tapi kita pakat Sebab itu kita di Kelantan ni Sejak daripada dulu lagi Zaman tu ni aziz lagi. Masjid pakak-pakak buat. Kajian tidak buis sepenuhnya Sekolah tafi pakak-pakak buat. kecuali hak bawah kajian tu tak apalah. Itu kajian sepenuhnya lah. Tapi kita pakak Bapa yang kita pakak, kita pakak-pakak buat supaya kita berasa hak kita ramai-ramai. Bila kita berasa hak kita ramah-ramah Maka kita pakai jaga ramah-ramah pasal hak kita Pondok ni hak kita, hak buat-buat kita berlaku Sekolah tapi ni hak kita <coughs> Bila kita berasa begitu Kita atas anak kita pondok Pasal ni hak kita Kita atas anak kita sekolah tapi pasal ni hak kita Alhamdulillah berkembang kita di Kelantan ni Sekolah tahfiz kajian pun banyak Sekolah tahfiz Yang dibina Oleh ustaz-ustaz Tutuk guru Ada pondok, ada sekolah harap Ada sekolah tahfiz Ini nak bagi pendidikan Islam kepada anak-anak kita Tutuk guru pondok kita Bukan ada gaji pun Tak ada Cuma kita di Kelantan ni Kita menghargai Sumbangan tutuk guru pondok Maka kita bagi elaun bulanan. Walaupun Tuk Guru Pondok tak pernah minta pun. Tak ada minta. Kita zaman Datuk. Bentara kanan lagi bagi. Ambo teru hak Datuk bentara kanan buat. Ya. Bagi elaun kepada Tuk, -tuk Guru Pondok. Seluruh negeri Kelantan Walaupun Tuk Guru Pondok tak pernah minta. Tak. mengajar lillahi ta'ala. Dia mau bui, ambil. Dia tak bui, tak kata apa. Inilah keikhlasan dengan keikhlasan inilah pondok-pondok boleh hidup. Dan kita zaman yang serba canggih ni kita boleh mengadakan hubungan bukan sahaja pondok-pondok dalam negeri dalam negara bahkan seluruh nusantara ni. Kita ada hubungan alhamdulillah. InsyaAllah Kalau pondok kita makin kuat Kepahaman Islam masyarakat makin mendalam Saya yakin dan percaya Tak lama lagi Kita akan berpeluang untuk memerintah Malaysia InsyaAllah <tuh> Hadirin dan hadirat yang dihormati lagi dikasih sekalian. Rasulullah SAW membawa kepada kita ajaran rahmatan lil alamin. Ajaran rahmat kepada seluruh alam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kami utuskan kamu wahai Muhammad melainkan sebagai rahmat kepada seluruh alam. Walaupun Nabi bawa ajaran rahmat tapi bukan senang orang nak terima ajaran Nabi. Nabi terpaksa berdepan dengan halangan-halangan, penentangan-penentangan daripada orang yang terdekat. Abu Lahab pak saudara. Duduk dekat mahu Nabi, tepi mahu Nabi rumah dia. Jiran-jiran. Contoh Uqbah bin Abi Mu'aid, jiran Nabi. Yang kenal Nabi daripada kecil lagi Tahu Nabi ni orang berjuru Tak aje kacak pelawak ya bodoh lagi Nabi ni keturunannya Keturunan molek Keturunan terbaik Akhlak-akhlak terbaik Wa inna kala ala khuluqin azim Rupa parah pun rupa parah yang terbaik Patut tak lawan lah patut Mena hmm, Hassan bin Sabit Pernah memuji Nabi SAW Dengan menyatakan Wa ahsanu minka Lam tara qattu aini Wa ajmalu minka Lam talidin nisa'u Khuliqta mubarra'an min kulli bin Ka'annaka khulikta kama tasha'u Orang yang lebih elok daripada engkau Wahai Nabi Muhammad Lam tarakattu aini Mata aku tak pernah tengok Orang yang lebih elok daripada kamu Wa ajmalu talidin nisa'u Dan orang yang lebih comel daripada kamu Tidak pernah dilahirkan oleh mana-mana perempuan Tak ada orang yang lebih comel daripada Nabi Muhammad dengan Nabi Yusuf mana comel? Comel Nabi Muhammad juga. Terus rupo. Orang tanya. Bapa dalam Quran dia sebut kisah comel Nabi Yusuf. Dia tak sebut kisah comel Nabi Muhammad. Falamma رَأَيْنَهُ akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah. Ma hadza in hadza illa malakun karim bila isteri-isteri pembesar Mesir melihat kepada wajah Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam mereka terkejut terpegun akbarnahu wa qatta'na aydiyahun galik tengok comel Nabi Yusuf pisah duk tangan dia nak iris wah lima tu iris sekali dengan tangan-tangan Eh? Comel doa. Ah. Nabi Yusuf ni terih dengan tangan-tangan. Wa qulna ha shalillah. Lalu mereka berkata, "Ma hadza basara? In hadza malakum. In hadza illa malakum Allah dia kata, ni bukan orang dah, ni bukan orang. Ini malaikat dah ni. Nabi Muhammad Allah Ta'ala sebut dalam Quran Wa innaka la'ala khuluqin azim Kamu wahai Muhammad mempunyai akhlak yang tidak ada tolak banding Akhlak yang paling unggul Yang terbaik Tuhan tak sebut Dalam Quran Tuhan tak puji comel Nabi Muhammad Tapi sebenarnya Nabi Muhammad ni Comel daripada Nabi Yusuf Dalam Quran Sebut akhlak Nabi kerana Rupa Nabi walaupun comel Tapi akhlak Nabi lebih comel daripada rupa Nabi Muhammad Nabi Yusuf Akhlak Nabi Yusuf comel Tapi rupa Nabi Yusuf lebih comel daripada akhlak dia ha, tu. Nabi Yusuf Perangai dengan muka, comel muka lagi Comel wajah lagi Nabi Muhammad ni Wajah comel Tapi akhlak comel lebih daripada wajah lagi Ha tu Hakikat sebenar comel dia hormat Orang yang keturunan terbaik Rupanya comel Akhlaknya comel Tapi orang kat rumah lawan boleh ha. Pak sedara sendiri lawan boleh ini, ini, ini cabaran Uqbah bin Abi Muaid, Dia ni pernah satu hari dia buat majlis makan di rumah dia Bila dia buat majlis makan Dia ajak Nabi lah Bak Nabi ni jiran dengan dia Nabi pun pergi Bila Nabi pergi Dia pun akak hidangnya Kepada Nabi SAW Dan dia persalahkan Supaya Nabi makan atas leker Nabi kata Nabi kata Wallahi la akulu ta'amaka hatta tu'mina billah Demi Allah kata Nabi aku tidak akan makan hidangan yang kamu hidangkan ini kecuali mu kena beriman kepada Allah dulu kalau masuk Islam aku makan kalau tak masuk Islam aku tak makan fatashahada dia pun masuk Islam dia mengucap dua kalimah syahadat bila dia mengucap Nabi pun makan Tiba-tiba tersebar berita Bahawa Uqbah bin Abi Mu'iq ni dah masuk Islam dah. Uh, sebar berita Dan berita itu sampai kepada Ubayyub bin Khalaf Ubayyub bin Khalaf ni dia sangat baik Dengan Uqbah bin Abi Mu'id Lalu Ubayyub bin Khalaf pergi cari Uqbah yang dah masuk Islam Lalu dia kata kepada Uqbah Wajhi min wajhika haramun Illa kita Muhammadan Falam tabzuk fi wajhi Kita dua haram jumpa dan haram saing Kecuali kalau mau nak saing lagi dengan aku Bila jumpa dengan Muhammad Muka dengan ludah atas muka dia Haa ni apa tu saya ni kena saya ngok jauh nyawa syarak begitu. Oleh kerana Ubay bin Khalaf, oleh kerana Uqbah bin Abi Mu'ay ni dia saya baik, dia berasa sakut. Kerana Ubay tak sesai dengan dia. Ubay ni buat syarak, jumpa dengan Nabi kena ludah. Lalu dia pergi cari Nabi. Uqbah ni dia bila jumpa dengan Nabi, dia ludah sungguh atas muka Nabi. Sedangkan dia masuk Islam dah, dia ludah. Bila dia ludah atas muka Nabi Allah Ta'ala jadikan hijab Dia antara air liu dia dengan muka Nabi Air liu dia tapai di hijab tersebut Ngecik di muka dia Hang muka dia Hang Lalu Nabi Bersumpah Nabi kata Wallahi La alqaka kharijan min makkah Illa alautu raksaka bisay Demi Allah kalau aku jumpa dengan luar daripada negeri Mekah aku akan pacung tekak Nabi sebut. Allah ni tak apalah muka puakmu mu Mekah ni. Jumpa selain pada Mekah aku pacung tekak. Apa yang Nabi sebut benar-benar berlaku di mana ketika berlakunya peperangan Badar Uqbah bin Abi ni Termasuk 70 orang Orang yang ditawan dalam peperangan badan Lalu Nabi perintah supaya Sinali pacung tekak Uqbah bin Abi Mu'in Berkenaan dengan peristiwa ini turun ayat Quran. Wa yawma ya'uddu az-zalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laitani ittaqastu ma'ar-rasuli sabila ya waylata Laitani lam attakhiz pulanan khalila Laqad adallani ani zikri ba'da izja'ani Wa kanas syaitanu lil insani khatula Dan ingatlah Ketika orang yang zalim menggigit kedua tangannya kerana terlalu menyesal. Yaqulu ya laitani takhastu ma'ar rasuli sabila. Lalu dia berkata alangkah baiknya kalau aku atas dunia dulu ikut jalan yang dibawa oleh rasul. Ni cerita setesok tu yang rakyat dalam ni. Allah. Kalau ikut rasul ke aku mengucap dah. Berapa giluh dah nabi pula ni. Jadi kita orang Islam ni kita mengucap dah jangan duk ludah ajaran nabi. Ni ada orang Islam dia tak ludah nabi dia ludah ajaran nabi. Syariah yang dibawa oleh Nabi Muhammad dia ludah. Ajaran Nabi Muhammad dia ludah. Dia yang mengucap, ani ah, ni orang lagu ni ni zalim, dia akan kekoh dua belah tangan menyesal. Jadi inilah peranan yang dimainkan oleh pondok untuk memberi kesedaran kepada orang Islam bahawa kita orang Islam ni kita kena beramal dengan ajaran Islam sepenuhnya dalam bab akidah, ibadah, muamalat, jinayah, siasat semua sekali. Dan alhamdulillah kita di Kelantan ini menjadi guru pada negeri-negeri lain, kita jadi contoh. Orang boleh tengok. Dan kerana rakyat melihat apa yang kita lakukan di negeri Kelantan, maka rakyat menaruh keyakinan kepada kita sehingga kita boleh benar di Terengganu, di Kedah, di Perlis. Dan insya-Allah kita akan benar di beberapa buah, buah negeri lagi apabila mendapat sokongan padu bila rakyat faham jadi sebab itu Kerajaan memberi sokongan yang padu Kepada pusat-pusat pengajian pondok ni Dan kita nak supaya pusat pengajian pondok diperkasakan Insya Allah bantuan Kita akan beri mengikut kemampuan kita Boleh atas surat lah Pondok-pondok yang nak bantuan tu Boleh atas surat Dan kita akan bantu mengikut kemampuan kita Jadi yang masa itulah sikit sebanyak yang boleh sebut pada malam ini mudah-mudahan menjadi titik renungan kepada kita semua aku lu qauli hada wa astafullahu Azim. li wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh takbir